Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada semua anak murid saya. Hai, nama cikgu, Cikgu Musliha. Untuk pengetahuan murid-murid, cikgu mengajar di SMK Lasal Kelang. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, adakah murid-murid sudah bersedia? Apa? Masih belum bersedia? Jangan begitu, anak murid sekalian. Di dalam slot ini, murid-murid perlu sediakan pen atau pensel, buku catatan serta buku teks. Ini untuk memudahkan murid-murid mencatat isi penting dari cikgu ya. Agaknya topik apa yang akan kita belajar pada hari ini? Ya, benar. Hari ini kita akan mempelajari bab 7 kegiatan ekonomi di Malaysia, iaitu topik 7.1 dan 7.2. Jenis dan taburan kegiatan ekonomi utama di Malaysia. Baiklah, kalau begitu, cikgu harap murid-murid sudah bersedia ya. Ayuh, mari kita sama-sama melihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pertama, murid dapat menjelaskan jenis kegiatan ekonomi prima, sekunda dan tertia di Malaysia. Objektif yang kedua, murid dapat menjelaskan dengan contoh taburan kegiatan ekonomi utama di Malaysia. Dua objektif pembelajaran itu adalah hasil pembelajaran kita pada hari ini dan cikgu harap murid-murid semua akan jelas dan seronok mendengar penerangan daripada cikgu. Jangan risau, cikgu akan bantu murid-murid untuk memahami topik kegiatan ekonomi di Malaysia ini. Sebelum kita teruskan pembelajaran pada hari ini, cikgu hendak bertanya sesuatu kepada murid-murid. Apakah agaknya yang dimaksudkan dengan kegiatan ekonomi? Adakah berkaitan dengan keuangan ataupun pertanian negara? Cuba murid-murid fikirkan. Maksud sebenar kegiatan ekonomi ialah kegiatan manusia yang menghasilkan pendapatan ataupun yang berkisarkan dengan keuangan dan keuntungan. Sebagai contoh, aktiviti perikanan, aktiviti pelancongan dan aktiviti pengangkutan. Ada yang betul? Ya, kalau betul, cikgu ucapkan tahniah. Murid-murid sebenarnya sudah mengetahui dan mempunyai pengetahuan sedia ada berkaitan kegiatan ekonomi dalam kehidupan seharian. Baiklah, cikgu akan mulakan pembelajaran hari ini dengan objektif pembelajaran kita yang pertama, iaitu murid-murid akan dapat menamakan dan menjelaskan tiga jenis kegiatan ekonomi di Malaysia. Terdapat tiga jenis kegiatan ekonomi di Malaysia yang terdiri daripada sektor prima, sektor sekunda dan sektor tertia. Pernahkah murid-murid mendengar perkataan ini? Ya ataupun tidak? Sekiranya ya, murid-murid mempunyai ilmu tambahan dan sekiranya tidak, jangan risau. Cikgu akan membantu murid-murid untuk memahami maksud ketiga-tiga sektor tersebut. Kita mulakan dengan sektor yang pertama, iaitu sektor prima.
Sektor prima merupakan kegiatan yang mengeluarkan bahan mentah terus daripada sumber semula jadi. Sektor prima ini terdiri daripada 5 cabang, iaitu pertanian, pembalakan, perikanan, perlombongan dan penternakan. Sektor kedua pula ialah sektor sekunder yang merujuk kepada aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah. Sektor sekunder ini memberikan keutamaan dalam menukarkan bahan mentah kepada barangan siap kepada pengguna. Sektor ini juga terdiri daripada pembuatan atau perindustrian dan pembinaan. Sektor ini sepenuhnya menggunakan tenaga manusia dan penggunaan mesin-mesin yang berteknologi tinggi yang memudahkan urusan tenaga manusia dan meningkatkan hasil pengeluaran. Sektor seterusnya ialah sektor tertia. Sektor yang ketiga ini merupakan kegiatan ekonomi yang menawarkan pelbagai perkhidmatan dan sektor ini juga disebut sebagai sektor perkhidmatan. Sektor tertia ini memainkan peranan penting kepada pembangunan negara melalui sumbangannya yang terdiri daripada pelancongan, perdagangan, pengangkutan, keuangan dan pendidikan. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu teruskan dengan objektif pembelajaran kita yang kedua, cikgu ada sediakan kuis siapa jawab dia dapat untuk menguji kefahaman kamu setakat ini. Murid-murid sila nyatakan 3 sektor ekonomi di Malaysia. Ayo, berusaha untuk jawab murid-murid. Adakah jawapan murid-murid benar? Mari kita semak. Antara 3 sektor ekonomi utama di Malaysia ialah sektor prima, sektor sekunder dan sektor tertia. Oleh itu, kita akan teruskan sesi pembelajaran hari ini dengan objektif yang kedua, iaitu murid dapat menjelaskan dengan contoh taburan kegiatan ekonomi utama di Malaysia. Untuk objektif kedua ini, cikgu akan bahagikan kepada 3 bahagian, iaitu sektor prima fokus kepada sektor pertanian, sektor sekunder fokus kepada sektor perindustrian dan yang ketiga ialah sektor tertia dengan fokus kepada sektor pelancongan. Baik murid-murid, kita mulakan dengan bahagian yang pertama iaitu sektor prima dengan merujuk kepada sektor pertanian. Antara contoh tanaman utama di Malaysia ialah kelapa sawit yang merupakan tanaman jualan terpenting di Malaysia dan getah merupakan tanaman jualan kedua terpenting. Baiklah murid-murid, kita mulakan dengan kelapa sawit di Malaysia. Industri kelapa sawit merupakan tunggak kepada ekonomi Malaysia dan memainkan peranan penting membekal sumber makanan dan tenaga kepada populasi global yang semakin meningkat. Sehingga akhir September 2017, kawasan tanaman sawit negara meningkat kepada 5.79 juta hektar daripada 5.74 juta hektar pada tahun 2016. Peningkatan tertinggi dicatatkan di Sarawak
Pernyataan tersebut yang dipetik daripada Lembaga Minyak Sawit Malaysia 2017. Murid-murid, berikut adalah tanaman kelapa sawit di Malaysia. Teluk Intan di Perak, Kota Tinggi, Kulai dan Segamat di Johor, Muazzam Shah dan Segitiga Jengka Pahang, Terengganu Tengah di Terengganu, Lahad Datu, Tawau dan Sandakan Sabah serta Bintulu dan Miri di Sarawak. Seterusnya kita lihat pula tanaman jualan kedua terpenting di Malaysia iaitu getah. Menurut Majlis Promosi Eksport Getah Malaysia Mei 2018, kadar pertumbuhan pengeluaran getah di Malaysia meningkat kepada 880.6 ribu tan pada tahun 2017. Pernyataan di atas menunjukkan bahawa tanaman getah merupakan tanaman yang mengalami peningkatan pengeluaran yang positif. Berikut merupakan kawasan tanaman getah di Malaysia. Di kawasan Ipoh, Perak, Jasin dan Merlimau di Melaka, Keluang, Labis, Segamat dan Simpang Renggam di Johor, Kuala Lipis dan Segitiga Jengka di Pahang, Sibu, Marudi dan Seri Aman di Sarawak serta Lahad Datu, Tenom, Keningau dan Kudat di Sabah. Selesai dengan sektor prima. Sekarang kita teruskan dengan sektor sekunder dengan hanya memfokuskan kepada sektor perindustrian. Sektor perindustrian di Malaysia melibatkan kegiatan memproses bahan mentah menjadi barangan siap. Murid-murid, kegiatan perindustrian di Malaysia ini juga terbahagi kepada dua, iaitu industri berasaskan sumber dan industri bukan berasaskan sumber. Pada tahun 2016, sektor pembuatan telah meningkat sebanyak 4.4% dan menyumbang RM255 bilion atau 23% kepada pertumbuhan KDNK Malaysia. Antara contoh industri berasaskan sumber ialah yang pertama, industri berasaskan kayu akan menghasilkan perabot, papan lapis dan kayu gergaji. Contoh kedua ialah industri berasaskan getah akan menghasilkan tayar, kasut dan sarung tangan. Contoh ketiga ialah industri berasaskan kelapa sawit yang akan menghasilkan minyak masak, sabun dan barangan kosmetik. Baiklah murid-murid, antara contoh bukan berasaskan sumber ialah pertama industri elektrik dan elektronik. Barangan yang dihasilkan seperti barangan elektrik berbentuk penyaman udara dan televisyen. Barangan elektronik seperti komputer dan kamera. Seterusnya, kita teruskan dengan industri automotif seperti kereta, motosikal dan pemasangan van, lori serta truk. Seterusnya, kita lihat lokasi sektor perindustrian di Malaysia. Berikut adalah lokasi-lokasi yang disenaraikan. Terdapat 35 kawasan perindustrian di Malaysia yang disenaraikan. Contoh kawasan seperti Langkawi, Kanga, Shah Alam, Sandakan dan Tawau. Baiklah murid-murid, kita teruskan pula dengan sektor yang terakhir iaitu sektor tipia. Di bahagian sektor ini, kita akan memfokuskan terhadap sektor pelancongan.
Sektor pelancongan ini merupakan sektor perkhidmatan yang utama di Malaysia sejak awal tahun 1980-an ya murid-murid. Kepelbagaian bentuk muka bumi dan budaya masyarakat majmuk yang unik telah menggamit kedatangan pelancongan dari dalam dan luar negara. Murid-murid, perkembangan sektor pelancongan secara tidak langsung meningkatkan keperluan perkhidmatan yang lain seperti pengangkutan, perhotelan dan perhubungan. Ini dia murid-murid, taburan kawasan pelancongan di Malaysia seperti Pulau Langkawi, Pulau Tioman, Pulau Perhentian, Taman Negara Niah dan Pulau Sipadan. Cantik bukan? Untuk tajuk ini, selain kita mempelajari perkara baharu, tetapi murid-murid juga dapat meneroka keindahan alam flora dan fauna yang lebih bermotivasi untuk menghargai alam sekitar. Baiklah murid-murid, sebelum kita teruskan dengan aktiviti dan sesi uji minda, cikgu akan berikan beberapa soalan pendek untuk murid-murid jawab ya. Soalan pertama. Murid-murid sila berikan dua jenis kegiatan perindustrian di Malaysia. Cikgu berikan masa secukupnya. Jawapannya ialah industri berasaskan sumber dan industri bukan berasaskan sumber. Adakah jawapan tersebut sama dengan jawapan murid-murid? Kalau betul, tahniah cikgu ucapkan. Alhamdulillah, nampaknya kita telah pun selesai mempelajari dua objektif pembelajaran pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid semua jelas dan seronok mendengar penerangan daripada cikgu. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita uji minda murid-murid dengan aktiviti yang akan kita lakukan. Untuk menjawab soalan uji minda ini, murid diberikan masa yang secukupnya dan semua jawapan ada di buku teks ya murid-murid. Soalan yang pertama. Aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah dikategorikan sebagai A. Sektor titia, B. Sektor hiliran, C. Sektor prima dan D. Sektor sekunder. Adakah murid-murid sudah bersedia? Ayo kita mulakan. Baiklah murid-murid, jawapannya ialah D. Sektor sekunder. Sektor sekunder merupakan aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah. Soalan kedua. Apakah tanaman utama yang ditanam di kawasan di bawah? Muazzam Shah, kawasan segi tiga jengka dan segamat. A. Padi. B. Getah. C. Kelapa sawit dan D. Nenas. Adakah murid-murid sudah bersedia? Ayo kita teruskan. Baiklah murid-murid, jawapannya ialah C. Kelapa sawit. Muazzam Shah dan segi tiga jengka di Pahang serta segamat di Johor merupakan salah satu kawasan utama tanaman kelapa sawit di Malaysia. Tahniah untuk murid-murid yang betul. Yang masih belum mendapat jawapan, tidak mengapa. Kita masih ada banyak soalan uji minda untuk murid-murid.
Kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Antara berikut, yang manakah kawasan peranginan tanah tinggi di Malaysia? A. Port Dickson, B. Batu Feringgi, C. Cameron Highlands. Adakah murid-murid sudah bersedia? Ayuh kita mulakan. Baiklah murid-murid, jawapannya ialah C. Cameron Highlands. Murid-murid, di negeri manakah lokasi Cameron Highlands ini? Ya, betul. Di negeri Pahang. Baiklah murid-murid, berdasarkan 3 soalan objektif yang telah kita lakukan tadi, berapa jumlah kiraan markah betul yang murid peroleh? Wah, ramainya yang mendapat skor 3/3. Tahniah murid-murid. Yang belum berjaya tidak mengapa, kerana kita akan teruskan dengan sesi uji minda untuk soalan subjektif pula. Baiklah murid-murid, untuk sesi ini, murid-murid akan menjawab bersama-sama dengan cikgu, ya. Pastikan buku teks, pen atau pensel dan buku catatan ada di sebelah murid-murid, ya. Kita mulakan dengan soalan yang pertama. Kenal pasti jenis kegiatan ekonomi di Malaysia berdasarkan ilustrasi yang diberi. Gambar pertama, apakah sektor yang terlibat? Jawapannya ialah sektor prima. Baiklah, kita teruskan dengan gambar yang kedua. Apakah sektor ekonomi yang terlibat murid-murid? Jawapannya ialah sektor sekunda. Kita teruskan lagi dengan gambar yang ketiga. Apakah sektor ekonomi ini murid-murid? Jawapannya ialah sektor tertia, ya murid-murid. Tahniah cikgu ucapkan pada yang betul. Pada yang salah, teruskan usaha, ya murid-murid. Seterusnya, kita teruskan dengan soalan subjektif yang kedua. Nyatakan maksud kegiatan ekonomi sektor prima, sekunda dan tertia di Malaysia. Untuk sektor prima, membawa maksud kegiatan yang mengeluarkan bahan mentah terus daripada sumber semula jadi. Sektor kedua, iaitu sektor sekunda, merupakan aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah. Sektor ini memberikan keutamaan dalam menukarkan bahan mentah kepada barangan siap kepada pengguna. Sektor yang ketiga ialah sektor tertia. Sektor ini merupakan kegiatan ekonomi yang menawarkan pelbagai perkhidmatan dan disebut juga sebagai sektor perkhidmatan, dan sumbangannya memainkan peranan penting kepada pembangunan negara. Baiklah murid-murid, kita teruskan pula dengan soalan subjektif yang ketiga. Pada pendapat murid-murid, bagaimanakah sektor pelancongan dapat meningkatkan kadar ekonomi di Malaysia? Apa agaknya jawapannya, ya? Jawapannya ialah perkembangan sektor pelancongan secara tidak langsung meningkatkan keperluan perkhidmatan yang lain seperti pengangkutan, perhotelan dan perhubungan. Melalui rangkaian yang terlibat inilah yang menyebabkan sektor pelancongan dapat menyumbang secara positif kepada ekonomi negara. Berdasarkan aktiviti uji minda yang telah kita bincangkan,
Nampaknya murid-murid sudah semakin faham dan lebih jelas dengan tajuk ini. Dua objektif pembelajaran kita pada hari ini iaitu objektif pertama, murid dapat menjelaskan jenis kegiatan ekonomi prima, sekunda dan tertia di Malaysia. Objektif yang kedua, murid dapat menjelaskan dengan contoh taburan kegiatan ekonomi utama di Malaysia. Telah dapat kita capai bersama. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid. Cikgu amat berharap murid-murid dapat memanfaatkan segala apa yang telah kita pelajari pada hari ini untuk masa-masa akan datang. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan anda semua melakukan kebaikan dan meninggalkan kejahatan, ya. Sebelum itu, izinkan cikgu untuk meninggalkan murid-murid dengan serangkap pantun. Dari mana hendak ke mana? Tinggi rumput dari padi. Tahun mana, bulan mana? Dapat kita berjumpa lagi? Sudah semestinya. Kita jumpa lagi pada masa akan datang, murid-murid. Assalamualaikum dan jaga diri.